Malaysia Madani, saya Nizamin Asikin Muhammad Zuki dalam utama Sinan Pagi. Malaysia akan terus mempertahankan kedaulatan Sabah sebagai sebuah memastikan ekosistem internet yang lebih selamat untuk kanak-kanak dan keluarga di rantau ini, ASEAN perlu bekerjasama dalam rangka kerja kawasalia yang lebih ketat. Perkara itu disuarakan Menteri Komunikasi Fahmi Fadil. Dia berkata perbincangan mengenai rangka kerja itu kini diketuai oleh Thailand dan akan diteruskan apabila Malaysia mengambil alih jawatan pengerusi ASEAN tahun depan. Dr. Fahmi, cadangan itu mendapat sokongan Menteri Penerangan dan Singapura, Josephine Teo dalam mesyuarat Kuala semalam. Pembangunan dan penambahbaikan infrastruktur di pelabuhan sedia ada giat dijalankan termasuk penambahan kapasiti di Port Klang Cruise Terminal. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata usaha itu untuk menjadikan Malaysia sebagai home port atau pangkalan kapal persiaran. Pembangunan di beberapa terminal baru, iaitu seperti di Port Klang yang sedia ada ini, mereka akan melabur untuk menambah kapasiti pelabuhan tersebut. Oleh Port Klang Cruise Terminal akan ditambah baik, akan dipanjangkan pelabuhan itu supaya dapat menampung lebih banyak kapal. Di Pulau Pinang juga ada pelbagai projek yang sedang dilaksanakan untuk mengindahkan lagi kawasan sekeliling pelabuhan. Menurut beliau, sektor kapal persiaran Malaysia menunjukkan perlahan berkurang selepas COVID-19. Malaysia menerima 1,055 kapal persiaran pada 2023 yang membawa 1.5 juta pelancong, meningkat 85% dalam ketibaan kapal persiaran berbanding 2019. Pelaksanaan projek mempertingkat persimpangan Lebuh Raya Sultan Iskandar sepanjang 1.4 km mampu mengatasi kesesakan lalu lintas di satu daripada lokasi panas kesesakan di Kuala Lumpur. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Salihah Mustafa berkata kesesakan di kawasan itu dapat dikurangkan daripada 4 minit kepada 1 minit. Projek itu melibatkan Jalan Terazak, Jalan Ben Ismail, Jalan Ipoh dan Jalan
Lumpur. Jumlah kenderaan yang masuk ke Kuala Lumpur secara amnya lebih kurang 1.7 juta kenderaan. Dan kalau puncak sehingga 2.2 juta, ini kajian yang dibuat oleh TCL lah. Mempunyai pilihan dan itu menangi dua aksi terakhir daripada tiga pelawanan ke atas pasangan berkenaan.
kaki tangan diplomatiknya dari hujung negara Amerika Latin susulan tindakan mempersoalkan kemenangan Nicolas Maduro dalam pilihan raya presiden. Menerusi satu kenyataan Kementerian Luar maklumkan Caracas menolak tindakan dan kenyataan campur tangan negara berkenaan iaitu Argentina, Chile, Costa Rica, Peru, Panama. Lagu joget menggambi kenangan.